Sahih DRGM di Jenama dipercayai Berita 7.30 pagi Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama-sama saya Nurul Asyikin Abdul Halim dalam berita Melaka FM. Perkembangan COVID-19 di Melaka. Pertambahan 42 kes positif baru dilaporkan di negeri ini semalam. Menurut Jabatan Kesihatan Negeri, jumlah itu masing-masing 3 kes dikesan daripada kluster pengkalan batik dan 1 kes daripada kluster jalan pokok mangga. Manakala bakinya hasil saringan kontak rapat, saringan bergejala, saringan kerja dan saringan kendiri. Ia menjadikan semalam sebanyak 321 kes masih dirawat di Hospital Melaka dan PKRC. Sementara itu, sejumlah 44 Kes sembuh direkodkan. Keseluruhan kes COVID-19 dilaporkan di Melaka 7,276 kes. Berita mengembirakan. 5,169 penjawat awam negeri Melaka akan menerima bantuan khas Aidilfitri sebanyak setengah bulan gaji atau minima rm ringgit. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali ketika mengumumkan perkara itu berkata, bantuan berkenaan akan turut diberikan kepada pekerja sambilan harian PSH dan pekerja kontrak. Beliau berkata keputusan itu dibuat selepas mesyuarat Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN dan mendapat pandangan pegawai kewangan negeri. Dan akhirnya hari ini kita bersetuju dengan negeri berharap agar pemberian bantuan ini sikit sebanyak dapat memberi uh, uh, apa bantuan dan juga meringankan uh, terutamanya mereka penyewa awam yang akan meraihkan... sambutan satu sawal bagi selagi apa satu sawal tiang tidak lama lagi tidak lama lagi siharap mereka akan terima belanja baik-baik duit ini adalah untuk keluarga, untuk anak-anak, isteri-isteri masing-masing. Ya. Itu berjuat dengan ibu bapa. Belanjalah sebaik yang mungkin. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri di Seri Negeri Aikro. Bayaran akan disekalikan bersama gaji bulan Mei atau selewatnya sebelum Hari Raya Aidilfitri. Bagaimanapun, bagi anak syarikat ia bergantung kepada keboleh upayaan kewangan syarikat dan keputusan pegawai eksekutifnya. Polis Melaka tidak akan berkompromi dengan mana-mana pegawai atau anggotanya yang didapati terlibat dengan sindiket jenayah atau sindiket rentas sempadan. Ketua Polis Negeri Datuk Abdul Majid Muhammad Ali menegaskan pihaknya akan terus memberi kerjasama kepada Polis Kontingen Johor dan Bukit Aman berkaitan siasatan terhadap pegawai dan anggota yang terlibat dengan kumpulan jenayah terancang dikenali geng Niki. Beliau turut mengesahkan bahawa terdapat seorang pegawai berpangkat Deputi Superintendent DSP di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Melaka Tengah yang turut ditahan bagi membantu siasatan berkaitan kes terbabit. So, sebagaimana saya tetapkan, saya sebagai ketua polis saya tak akan melindung mana-mana pegawai dan anggota yang bertugas di Melaka ni sama ada terlibat dalam sindiket jenayah ataupun sindiket rentas padan ni dan saya akan beri kerjasama sepenuhnya kepada polis Johor dan juga polis Raja Malaysia terhadap apa juga siasatan Uh, yang melibatkan pegawai dan angkot polis di kontingen ini. Beliau mengingatkan pegawai dan anggota polis agar telus dalam menjalankan tugas bagi menjaga keamanan negara selain menjaga nama baik pasukan polis diraja Malaysia PDRM. Sementara itu ditanya jika ada lagi pegawai yang akan disiasat, beliau berkata perkara itu di bawah bidang kuasa polis kontingen Johor. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan agihan bubur lambuk dalam program kepolisan komuniti di Aikro. Dalam pada itu tiada pegawai SPRM Melaka yang terlibat dengan kegiatan geng Niki. Bagaimanapun pengarah SPRM Melaka Awangku Ahmad Taufik Pucha Awang Ismail berkata, pihaknya sedia untuk melakukan siasatan dalaman sekiranya menerima arahan daripada ibu pejabat. Sekiranya ada pegawai atau anggota SPRM Melaka yang terlibat, beliau akan menyerahkan mereka kepada pihak polis serta-merta. Oh, kalau ada arahan tiada masalah. Oh, oh, sekiranya ada melibatkan pegawai SPM Melaka sendiri Memang uh, saya memang bukan setakat ni Saya akan serahkan kepada pihak polis lah. Sebab so, kalau melibatkan anggota SPM Melaka sendiri So far Alhamdulillah tak ada lagi uh, Beliau berkata demikian selepas mengadakan kunjung hormat ke Jabatan Penyiaran Melaka Jalan Taming Sari. Sebelum ini, media melaporkan penangkapan 12 individu agensi penguatkuasa yang terlibat dengan kegiatan kumpulan geng Niki menerusi opelikan 3.0 sejak 21 April lalu. Antara individu yang ditahan termasuk seorang pegawai polis dari Ibu Pejabat Polis IPD Melaka Tengah. Kementerian Alam Sekitar dan Air Kalsa memperuntukkan 10.4 juta ringgit bagi memulihara muara Sungai Baru Masjid Tanah yang mengalami mendapan kelodak sungai serius sejak 10 tahun lalu. Ia bagi membolehkan kerja mendalamkan muara dijalankan selain kerja membina training wall sebanyak 200 meter di kedua-dua tebing muara. Pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Negeri Abdul Hakim Hamzah berkata, kerja berkenaan akan dilaksanakan kontrak motor mulai hujung bulan ini hingga April tahun depan. Sementara itu, pengerusi Persatuan Nelayan Kawasan Melaka Barat, Mazlan Bakar berkata, persatuan itu menyambut baik kesediaan KASA menyediakan peruntukan berkenaan selepas masalah terbabit menghimpit nelayan sejak 10 tahun lalu. Beliau berkata nelayan yang menggunakan bot besar terpaksa bertarung dengan waktu setiap kali ingin turun ke laut dan naik ke pangkalan. Ketika air timpas, Ketika air timpas, bot tidak mampu melepasi muara kerana dasar muara timbul tetapi perahu kecil masih mampu melepasinya dengan syarat nelayan terpaksa turun untuk menolak perahu. Perkembangan sukan Kelab bola sepak Melaka United MUFC menerima 10 resume daripada jurulatih dalam dan luar negara selepas berita mengenai situasi Zainal Abidin Hassan Tular. Perkara itu diakui, Perkara itu diakui Ketua Pegawai Eksekutif MUFC Datuk Muhammad Saiful Mat Sapri. Katanya skuad Kancil itu Kini menjadi kelab terhangat dalam pasaran buat masa ini apabila diintai jurulatih dalam dan luar negara. Beliau bagaimanapun berkata setakat ini pihaknya tidak pernah berunding dengan mana-mana pihak untuk mengisi tempat tersebut sebaliknya memberi talian hayat kepada Zainal untuk membimbing beberapa perlawanan lagi. Selain jurulatih pihak pihaknya juga akan meneliti prestasi keseluruhan semua lima pemain import MUFC sehingga tamat aksi separuh musim Liga Super 2021. Beliau tidak menolak kemungkinan sekiranya ada keperluan, mungkin berlaku rombakan kecil pada jendela perpindahan kedua nanti. Sekian berita Radio Melaka FM, berita disediakan oleh unit berita ehwal semasa RTM Melaka. Daftar di MySejahtera atau vaksincovid.gov.my untuk vaksin COVID-19. Lindung diri, lindung semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang sahih di RTM Melaka FM mempesonakan 102.3